Okey, teman-teman, jumpa lagi di Belitung Hunting Pro. Hari ini kita nak nembak punai, kawan-kawan. Jadi batang buah di depan. Ya. Batang buah, buah apa? Menunuk. Menunuk, kawan. Ya, lanjut, kawan. Ada ke kiri? Ada burung lah. Ada burung lah, kawan. Ha? Awas kau, tu burung. Kita nembak langsung lah, kawan. Ya, nembak langsung. Okay. Kita lagi nunggu ni. Lah siang, kawan. Cepatlah, cepat. Hajar, kawan. Hajar. Cepat, kedua terbang kiri. Cepat, kawan. Maju, maju. Wah, terbang tu. Tak berangkor lah. Batang buah, batang buah. Di batang buah lah. Ini, kesal sini ini. Lagi ada itu. Ajar. Itu. Oke, kawan. Poin perdana. Satu. Mana itu? Gue guna tak tahu ini nak kau dah limbah kan? Mana itu? Mana? Bibi. Mana? Ui, poin. Mantap. Punai apa tu? Hah? Punai sama kawan tu. Ui, sama tu. Mantap, kawan. Mantap, punai sama kau ni. Okey. Poin satu. Mantap, bro. Mantap, bro. Mantap. Okey, lanjut, kawan. Rau, bergam. Oh, mantap, kawan. Mati. Hah? Di mana itu? Ambil. Cepat. Boleh, oh, kau tembak. Oh. Hebat, oh, kau tembak. Mana, kawan? Sebenar lagi. Pokoknya kakak aku. Ini dia. Habak kawan dia ni. Ini tu. Mana? Itu. Okey. Poin pergam. Jatuh ternyata kawan drone tadi. Mantap. Lagi hidup kawan. Lagi hidup kawan. Sembelih kawan. Hei, cepat. Yo. Okey. Ada empat kawan tadi. Hah? Empat ekor. Ada empat. Bila tadi kita timba kan lain berputar-putar. Yo. Okey. Halo. Cepat. Lagi banyak nak antri lagi. Banyak. Okey. Lanjut. Mantap. Mantap.
Mantap. Wih. Oke. Okay. Oi lagi. Oi lagi. Jago kau kali gua kan. Oke. Mantap. Ayo. Hei. Mantap. Oke. Okay. Poi lagi mulai samak. Mantap. Oke, okay, lanjut. Itu bintang tak itu deh. Iya. Capek itu deh. Baik dah kau lihat. Agak di atas kau sini. Oke. Okay. Lanjut kawan, terus terus. Oke. Okay. Apa nih? Di mana? Batang itu. Mai 20 ada, baik. Kau di situ, Nina? Iya. Dari air adik makan lep serimbong belanggor 20 ada pun lep. Mana berada? Mana sini sini? Poin poin langsung poin guys, poin langsung guys, poin satu power guys. Mantap, mantap guys, power guys. Mana guys? Mantap guys. Oke, okay. Langsung jengsep guys. Langsung mantap. Mantap. Lanjut kawan. Sip. Bumbai terus kawan. Oke. Berburun sore ini kita selesai lah ini. Sinar matahari pun lah akan berganti dengan sinar rembulan. Siapa kawan? Benar. Poin berapa kawan? Kita hitung poin ya. Oke. Okay. Tunai sih kok. Aduh bro. Dua. Samak pula bro. Samak kawan. Tiga. Ayo kawan. Tiga kawan. Tiga kawan, terus tiga kawan, empat, mantap, lima punai, kita hitung buruan gede ya, pergam siko, dua, pergam kawan, oh rawa siko kawan, mantap, rawa siko kawan, perdana tak kawan, kenapa itu jadi? Jadi poinnya, lapan kawan ya. Ya, yeah, 8 kawan. 8 poin. Wih, mantap kawan. Itu kawan itu ni bau mantap ke? Ini saya. Kelak terus ya. Kelak terus itu, kawan. Unit itu mantap punya dia. Mantap unit ni. Mantap. Oke. Okay. Lanjut. Oke lah, kita lanjut besok lagi. Kawan. Salam sehobi. Salam satu laras. Oke, kita mantap. Bungkus, kawan.